Cuba kau orang bayangkan kalau Tesla Model Y dia kahwin dengan Porsche Macan. Lepas dia kahwin, dia pergi honeymoon dekat dekat Itali, dekat test track Maserati. Apa yang akan jadi sebenarnya? Maka daripada hasil perkahwinan tadi akan lahirlah Leap Moto C10. Sebuah SUV elektrik di segmen yang bagi saya sangat underrated. Harga dia baru RM100. RM25,000 saja. Sangat murah untuk di segmen SUV. Seperti biasa, kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika, boleh tekan like, boleh tekan subscribe, boleh tekan share dekat YouTube, Facebook, TikTok dan juga Instagram Mekanika Malaysia. Dan jangan lupa untuk WhatsApp saya dekat Netflix. motor adalah sebuah suv elektrik datang daripada China Ya, China yang seperti kita kenal satu ketika dulu bukan lagi setakat menghasilkan stem palsu menghasilkan barang-barang palsu, menghasilkan pasu tembikar tak, hari ini dia menghasilkan sebuah kereta elektrik walaupun dia ada teknologi, ada know-how, ada segala-galanya untuk menghasilkan sebuah kereta elektrik yang sangat canggih tapi dia memilih untuk menghasilkan rekaan yang sangat clean ibarat kita buka katalog IKEA dan inilah sebuah kereta elektrik yang menjadi pilihan menjadi rekaan kepada Leap motor clean dia punya minimalistik serta desain dia sangat bersih serta ada alunan kalau kita tengok daripada depan daripada tepi dia nampak macam Porsche Macan sikit kalau tengok daripada belakang macam macam macam, macam Tesla Model Y maaf tersasa tajuk dah gelak tu Leap Motor C10 dibangunkan dengan menggunakan platform yang agak baru di dalam pasaran iaitu Leap 3.0 dia dibangunkan dengan menggunakan platform ataupun bateri C2C Cell to Chassis Kelebihan menggunakan platform elektrik sepenuhnya ini adalah Cuba tengok kedudukan tayar di depan Cuba tengok kedudukan tayar di bahagian belakang Kalau kita tengok kan, tayar ni ditolak keluar ditolak keluar menghasilkan dia punya wheelbase yang sangat bagus sekitar 28-25mm sekaligus meletakkan model C10 ini sebagai SUV D-Segment agak besar sebenarnya platform Cell to Chassis ini juga menjadikan ketegaran chassis ini adalah sekitar 17% lebih baik daripada platform yang sebelumnya manakala kedudukan tayar yang berada di bahagian luar sedikit tu memudahkan kereta ini untuk mengambil U-turn dengan lebih mudah terutamanya dekat bandar-bandar yang besar Untuk rekaan di bahagian belakang unsur minimalistik masih diteruskan untuk rekaan model uh, Lead c 10 ni terutamanya kalau kita tengok dia punya rekaan lampu bar dekat sini ya memang unsur reka ini sangat orang kata rapi sangat minimalistik sangat orang kata clean kalau anda seorang yang OCD kalau anda tengok kereta ni anda tak ada masalah untuk sistem bateri dia pula dia menggunakan bateri LFP 69.9 kWh sekali cas penuh boleh dipandu sehingga 424 km mengikut bacaan WLTP dan kita ada sistem pengecasan AC 11 kW untuk varian terbaru tahun 2025 di mana di mana sistem 11 kW ini membolehkan bateri ini di charge daripada 30% kepada 80% dalam masa 4 jam sahaja. Manakala untuk sistem DC dia boleh menerima sehingga 84 kWh. 30% kepada 80% dalam masa 30 minit sahaja. Mungkin dia tidak laju tapi untuk kegunaan sebuah kereta SUV keluarga ini adalah cukup memadai. Unsur minimalistik c Ten diteruskan di bahagian dalam dia. Kalau kita tengok dekat bahagian dalam dia, kita ada paparan tapan pemuka di depan kita ni dan bersambung terus dengan center konsol di bahagian tengah. Tak ada unsur yang orang kata luar biasa pada kereta ini. Melainkan dia dibina dengan menggunakan bahan-bahan yang agak berkualiti tinggi. Terutamanya kalau kita sentuh dekat sini dia rasa lembut sedikit dan dekat pintu ni dia ada lapisan sweet. walaupun dia nampak minimalistik dia masih ada beberapa butang yang boleh kita guna especially dekat sini butang ni untuk kita control volume butang ni untuk kita control dia punya adaptive cruise control dekat bahagian sisi pula itu kelebihan kereta ini berbanding dengan Tesla Model Y. Kita masih boleh mengawal kita punya cushion. Kita boleh ubah kita punya steering. Tak perlu kita masuk dalam kita punya screen semata-mata kita nak ubah kedudukan steering ini. Susah menyampah. <tuh> tak kuasa aku. Terdapat dua skrin yang ditawarkan untuk Leapmoto C10 ni. Seperti bahasa skrin dekat depan kita ni adalah meter digital. Kecil sedikit. Manakala yang paling utama adalah 14.6. Memang budak-budak muda zaman sekarang memang suka skrin besar kalau boleh dia nak sebesar windshield ni tapi walaupun dia tak adalah besar sangat 14.6 ni tapi dia masih dikuasakan oleh chipset yang terkini di pasaran iaitu chipset Snapdragon Qualcomm memang pantas dia punya pemprosesan memang agak canggih dan dia punya pemprosesan ini mengawal keseluruhan dinamik pengendalian dan juga mengawal motor elektrik semuanya dikawal menggunakan chipset ini untuk dia punya sistem multimedia, dia ada lebih kurang 12 speaker yang dibangunkan sendiri oleh Leap motor. Dan dan hanya ada satu perkara yang saya tak berapa suka di sini. Iaitu dia tak ada Apple CarPlay. Dia tak ada Android Auto. Mungkin, mungkin jurutera Leap motor lebih sukakan cabaran dalam hidup. Tak perlu Android Auto ruang minimalistik yang ditawarkan oleh lead motor tadi diterjemahkan dengan ruang yang sangat besar dekat bahagian belakang dia punya shoulder room ni memang luas bertambah luas bila kita ada panoramic sunroof dekat bahagian atas dan kalau kita tengok dia punya wheelbase 2825mm ni tadi memang kalau kita tengok ha, ruang kaki ni kita ni kita masih boleh duduk dekat sini dan boleh bersila mungkin anak kita kalau kita berjalan jauh dia boleh buat set lego, set kereta api dekat bawah ni dan bermain dengan riangnya Dekat ruang belakang kita ada ruang kargo sebesar 435 liter. Kalau kita tak cukup, kita boleh lipat kedua-dua seat dekat bahagian belakang ni untuk membesarkan ruang kargo menjadi 1430 liter. Jadi, kalau kita jalan-jalan dekat kampung dan kita jumpa lembu-lembu orang kampung yang tak ditambat, kita boleh sumbat dekat bahagian belakang. Boleh, tak ada masalah. Lembu tu tak ada tuan pun. Li Motos C10 menggunakan satu motor elektrik saja dipasang pada roda belakang sama seperti kereta-kereta mewah yang lain. Ya, yeah, mungkin dia punya kuasa mungkin adalah tak sepower macam kereta lain sebab dia hanya menghasilkan sekitar 218 PS saja dan 320 Nm top. Tapi untuk kegunaan seharian, kuasa dan torque yang ditawarkan tu memang cukup ngam. Dan pecutan kosong ke 100 dibuat dalam masa 7.8 saat bukanlah pecutan yang paling baik dalam kelas dia tapi dia tak akan menyebabkan kepala kita tersentak macam ni saya memang tak suka kereta elektrik kalau dia tersentak kepala macam tu manakala hal laju maksimum ditetapkan pada 170 km sejam sebab apa? sebab kita tak nak membazirkan bateri tadi kalau kita bawa laju-laju makin laju kita buat kereta elektrik makin kuat dia makan karat. Kalau kita bawa relax-relax, kita bawa santai, kita akan dapat lebih kurang 5.9 km per kilowatt hour. So, bila kita translate balik-balik, memang kita boleh dapat dalam sekitar 424 km per charge penuh. Memang boleh dapat. Dalam aspek suspension, sebenarnya Stellantis iaitu pemilik kepada jenama Leap Motor ini telah memberi talaan yang cukup baik bagi lead motor yang diekspor ke luar negara. Kalau kita ingat, kebanyakan kereta elektrik China, suspension dia adalah terlalu soft. Jadi kereta ini dihantar ke Itali semata-mata untuk diberi talaan baru. Dan dekat sana, salah satu jenama yang ada di bawah Stellantis iaitu Maserati Ya, majoriti telah memberi talaan kepada kereta ini. Sebanyak 200 poin telah diubah, ditambah baik, menjadikan kereta ini lebih baik. Kalau kita ingat, berat kereta ini cukup berat. Untuk kereta ini, walaupun dia di segmen, berat dia kurang daripada 2 tan. Jadi, ia memudahkan jurutera majoriti menghasil menala kereta ini supaya dia balance, tak ngam, tengah-tengah antara comfort dan juga sport. Tak terlalu keras, ambil seleko sedap dan juga tak terlalu lembut tak adalah sesengah kereta elektrik bila kita lalu jalan tak rata dia akan bergoyang, bergoyang, bergoyang sampai dekat destinasi kita muntah macam nak beranak kembar lapan <coughs> antara aspek lain yang turut ditetik beratkan oleh jurutera Maserati adalah aspek brake, ya bagi kereta elektrik salah satu perkara yang mengganggu dinamik kereta elektrik adalah brake dia sebab kadang-kadang kita boleh rasa kereta elektrik murahan bila kita break, dia bagaikan break itu dibuat oleh robot. Contohnya, dia break macam ni. Kita tak suka sebab kalau kita boleh, kita nak break itu dibuat secara smooth. Jadi Maserati memberikan break yang dinamakan sebagai Intelligent Regenerative Braking. Ya, kuasa memberi tadi akan disesuaikan, diselaraskan mengikut halaju, mengikut kecerunan jalan dan juga mengikut tekanan pada pedal brake tadi menjadikan bila kita brake ni dia akan brake sama macam kereta kuas, berkuasa petrol lah dia akan jadi lebih natural sedikit berbanding dengan jenama kereta elektrik lain pendek kata brake kereta ni sangat sedap dan sangat mantap Cuma ada satu perkara yang kurang sikit untuk kereta ni iaitu dalam aspek steering. Ya, mana-mana kereta elektrik buatan China, steering dia boleh dikatakan rasa kurang komunikatif, kurang rasa hubungan antara pemandu dan juga jentera yang dipandu. Sebab apa? Sebab kadang-kadang dia terlalu rasa terlebih ringan. Tapi kalau kita fikirkan balik, sebenarnya memang kereta ini dibuat untuk pemanduan seharian. Digunakan dalam bandar. Jadi keringanan tu memang dibuat khas untuk comfort di dalam bandar bukannya nak masuk track kereta memang kereta ni bukanlah sesuai untuk masuk track walaupun talaan suspensinya dibuat oleh Maserati Salah satu aspek keselamatan yang boleh dipuji dalam kereta ni adalah aspek DAA Driver Attention Alert di mana ha ni dia punya sensor sensor ni dia akan detect kita punya mata contohnya kita main telefon kita main telefon dia akan bagi amaran dekat sini tapi amaran yang disampaikan tu bukanlah terlalu kasar. Bukan macam ni. Hoi! Tengok jalan tu! Bukan! Dia macam, bang, tengok jalan tu bang. Ah, ha, Tengok-tengok jalan. Straight, ha, pegang tangan. Ah, ha, Dia lebih pada lembut. Dia lebih kepada profesional dan orang kata lebih lembut. Lebih bersopan santun. Dia tak kasar. Setengah sistem di AA ni, bila dia nak ubah dia punya ataupun dia nak memberi amaran kepada pemandu, macam tu lah dia punya respon. Dia tampak kita. Kita pun terkejut. Apa benda yang dia nak sebenarnya? Hoi! Ah. Tengok jalan tu! Sistem ni lebih sopan dan juga beradab. Sebagai konklusi, lead motor Siten ni bukanlah Tesla model Y. Sebab Tesla ni kalau kita ingat memang penuh dramatik, memang penuh drama dan juga macam-macam benda yang dia buat. Dia adalah sebuah SUV keluarga yang besar, praktikal dan paling penting dia lebih selesa sebab dia oleh Maserati. Tapi harga yang ditawarkan tu bukanlah harga premium Maserati. Sebaliknya ditawarkan pada harga RM125,000 sahaja. Itu bukanlah harga yang mahal. Kalau kita ingat beberapa tahun lepas RM125,000 ni adalah harga sebuah kereta elektrik kompak versi premium. Tapi sekarang kita boleh dapat SUV di segmen yang besar ditala oleh Maserati. Dia bukanlah paling laju, dia bukanlah paling gempak, dia bukanlah orang kata paling hebat, tapi dia adalah sebuah kereta elektrik yang rasional. Dengan RM125,000 tu, harga tu memang cukup cun untuk dibeli untuk dipandu sebagai sebuah SUV kegunaan harian. Ya anda akan dapat 6 tahun ataupun 150,000 km untuk jaminan. Sekian saja review kami berkenaan dengan Leap C10 kepada penonton yang baru jumpa channel Mekanika boleh tekan like boleh tekan subscribe boleh tekan share dekat YouTube, Facebook dan juga Instagram Mekanika Malaysia jangan lupa untuk WhatsApp kami dekat Netflix aduh sakit pula aku tampar tadi ok bye bye